video ni cikgu akan cuba terangkan kertas tiga. Jadi kertas tiga ni sebenarnya uh, ada sedikit lah perubahan atau perbezaan lah berbanding dengan KBSM yang sebelum ni. Dan paling bagus sekali kamu buat bersama-sama dengan cikgu kamu lah di sekolah. ya. Uh, kamu buat di makmal sekolah lah tengok alat radas, pada tuliskan apa uh, alat radas yang ada jadi itu lebih baguslah berbanding dengan cikgu bincang dengan kamu dekat video ni tetapi boleh lah ya kadang-kadang mungkin di sekolah tu dia tak sempat nak buat semua okey jadi ada beberapa minggu je lagi ni kan tak sempat nak buat semua jadi bolehlah yang ini sebagai alternatif lain Jadi apabila kamu dapat je apa ni kertas soalan ni terdapat tugasan yang kamu nak kena buat kamu tolong baca dulu Okay, tolong baca dulu. Jangan tinggal apa-apa maklumat yang ditulis di dalam kertas peperiksaan tu. Tolonglah baca. Kamu jangan gelabah, oh, takut cepat-cepat nak buat ke apa ke. Sabar ya, sabar tenangkan diri baca. Ha, dia lebih kurang masa yang dia bagi adalah 5 minit untuk kamu baca. Lepas tu dia suruh kamu tandakan yang mana alat radas dan bahan yang ada. Jadi tandalah betul ke tidak kan. Okay. Jadi yang ni cikgu tak nak terang lah uh, Kalau kamu tak uh, cuba buat latihan Untuk kenal pasti Alat radas Cikgu ada buat google form Kamu boleh masuk dalam grup telegram cikgu Dekat situ nanti kamu boleh cuba jawab lah uh, Ada lebih kurang 70 alat radas jugalah Yang kamu boleh uh, exercise atau buat latihan Ya, yeah. Terus boleh tengok jawapan Terus boleh tengok jawapan sekarang ni cikgu guna pergi kepada uh, soalan dia. Pergi kepada soalan sebab kita nak bincang macam mana kita nak jawab kertas 3 ni. Okey, sekarang ni kena bacalah soalan dia apa. Jadi anda dikehendaki menjalankan eksperimen untuk menentukan kandungan vitamin C dalam jus buah-buahan. Jadi ada perkataan menentukan ni. Menentukan kandungan vitamin C dalam jus buah-buahan per lagi ya menentukan kandungan vitamin C dalam jus buah-buahan. Jadi bila ada perkataan menentukan, bila ada perkataan membandingkan, itu semua dia merujuk kepada tujuan eksperimen. Jadi kita dah dapat tujuan eksperimen iaitu menentukan kandungan vitamin C. Jadi sepatutnya kita boleh terus terbayanglah apa benda yang kita dah belajar sebelum ni tentang vitamin C. Adanya larutan DCPIP yang berwarna biru. Jadi dimasuk, dicampurkan dengan jus yang mengandungi vitamin C. Vitamin C ini nama lain dia adalah asid ascorbic. Jadi apa jadi dekat apa ni larutan di CPIP itu dengan adanya kandungan vitamin C itu akan menyebabkan larutan biru di CPIP itu akan dilunturkan menjadi tidak berwarna itu kita punya pengetahuan yang kita dah belajar sebelum ni. okay? ada dah cikgu buat video amali tentang vitamin C ni kepekatan vitamin C, kandungan vitamin C. Bolehlah tengok video tu. Tapi kalau tak nak tengok pun tak apa. Tak ada masalah. okay? Ha kemudian tengoklah susunan radas dia macam mana. Nampak tak ada jus buah yang akan dimasukkan dalam larutan DCPIP di dan dia akan dimasukkan dengan cara yang perlahan-lahan dan tidak digoncang. Tube spesimen ni sebab apa sebab kita tak nak ada uh, udara ada pengoksidaan yang berlaku yang akan ganggu larutan DCPIP akan ganggu keputusan eksperimen dan tolonglah ya uh, kamu bila nak buat bacaan pada jarum picagari tu atau picagari itu hati-hati ada orang dia tak open nak pasti berapa banyak nak digunakan nak baca macam mana Okay, berapa banyak yang nak nak gunakan. Jadi cikgu tak boleh nak terang kamu benda tu. Kamu kena ada jarum tu sendiri. Kemudian cuba tengok betul ke bacaan yang kamu guna tu. Berapa ml yang digunakan, yang dimasukkan dalam larutan di CPIP. Benda-benda ringkas, benda-benda mudah macam ni tolong jangan salah. Sebab kalau dia salah, dia akan ganggu semua yang ada di bawah-bawah yang ada yang mem membolehkan kamu dapat markah. Jadi, dah salah kat situ, tak boleh dapat markah lah, sayang. Lepas tu, kamu kena baca ni, prosedur. Prosedur ni semua kena baca. Cikgu nak baca kat kamu ke? Cikgu tak nak lah baca kat kamu. Kamu boleh baca sendiri. Ya, kamu boleh baca sendiri. Cuba keluarkan maklumat seperti pemboleh ubah. Okay? Cuba keluarkan maklumat seperti pemboleh ubah. Kita ada pemboleh ubah yang uh, dimanipulasikan. Apa pembuli ubah yang dimanipulasikan? Pembuli ubah yang bergerak balas. Pembuli ubah yang dimalarkan. Cubalah carikan dalam ni. Ha, tapi disebabkan cikgu dah baca yang ini, cikgu bagi lah Jadi pembuli ubah yang dimanipulasikan kita ada jus nenas. Kita ada jus urin. Bergerak balas ni adalah berapa banyak isi padu yang diperlukan untuk jus nenas dan jus oren ni untuk melunturkan warna larutan biru DCPIP 1%. Mai 1 ml larutan DCPIP 1%. Berapa banyak? Ha, secara teorinya cikgu duk cari-cari dalam apa ni Google ni, Google search ni, dia bagi tahu orange juice is slightly ahead in term of vitamin C. Jadi jus oren ni dia ada sedikit lebih vitamin C berbanding dengan Uh, pineapple okay? Uh, jadi dia katakan uh, Betul lah vitamin C dekat orange juice lagi banyak berbanding dengan pineapple Itu itu secara yang cikgu cari research lah Cuma cikgu, cikgu tak buat eksperimen ni okay? Jadi uh, cikgu reka lah data ni ya uh, jadi jus oren ni diperlukan 4 ml. Diperlukan 4 ml. Okey, bacaan yang pertama 4 ml, bacaan yang kedua Secara purata kita dapat empat. Macam mana nak kira empat, empat, empat ni purata ni? Purata kan average. Mudah saja. Kita tambah empat dengan empat. Buat apa? Empat tambah empat, kita bahagi dua. Sama juga dengan lapan bahagi dua, dapat empat. Ni. Ya. Satu ha, kat sini pun sama jugalah. Cikgu rasa macam takut nak cerdik Cikgu ajar kamu cari purata ni ya. Satu. Ha. Kemudian 5 tambah 5 bahagi 2. Jangan bahagi 5 pula. Jadi 10 bahagi 2 sama dengan 5. Ya? Jadi dapat purata. Jadi purata kat sini, kita memerlukan sedikit saja jus oran. Dah kita dapat lunturkan warna di CPIP. Okey? Ha, kita dapat lunturkan warna di CPIP. Yang asid ascorbic -E ni memang rendah lah. Sebab dia memang betul-betul vitamin C. Okay, kandungan dia memang kandungan vitamin C. Ya. Yeah? Nah, kalau macam jus oranye dan jus nenas, dia bukan hanya ada vitamin C sahaja. Dia ada vitamin-vitamin yang lain. Dia ada air. Dia ada serat. Dia ada macam-macam selain daripada vitamin C. Okay. okay kita pergi. Eh, ini dah dapat dua markah lah. Ya. Yeah? Kemudian soalan satu A. E. Berdasarkan eksperimen, nyatakan satu pemerhatian. Jadi, kamu boleh ambil bila nyatakan satu pemerhatian, kita boleh pilih yang mana satu. Selalunya kalau ada melibatkan data-data ni, kita ambil yang paling tinggi atau yang paling rendah. Jadi cikgu suka ambil yang paling tinggi. Jadi kita ambil jus oran lah. Dia paling tinggi kandungan. Kenapa paling tinggi? Sebab dia memerlukan paling sedikit. Jadi bila dia paling sedikit sekali untuk melunturkan warna apa ni DCPIP, maksudnya dia yang paling tinggi sekali vitamin C. Ya. Yeah. Okey, jadi apa dia punya pemerhatian? Jus oren memerlukan 4 ml secara purata untuk melunturkan 1 ml larutan DCPIP 1%. Jadi pemerhatian selalunya bila dalam pemerhatian ke hipotesis ke inferen ke ada dua pemboleh ubah yang memang nak tak nak kamu kena sebut. Okey? Ha kena sebut Dua, pemboleh ubah yang nak tak nak kamu kena sebut. Satu adalah pemboleh ubah yang dimanipulasikan. Dimanipulasikan. Kedua adalah kamu kena sebut juga pemboleh ubah bergerak balas. Sebab apa? Sebab pemboleh ubah dimanipulasikan ni yang akan mempengaruhi bergerak balas. Boleh ha? pembeli ubah dimanipulasikan yang akan menentukan atau mempengaruhi pembeli ubah bergerak balas. Jadi dalam pemerhatian, dalam inferen, dalam hipotesis, selalunya kena ada dua pembeli ubah ni. Selalunya memang kena ada dua pembeli ubah ni. Even dalam definisi secara operasi pun, kita akan tengok juga untuk dua pembeli ubah ni dimasukkan dalam sebagai jawapan. Ha, jadi tolong kenal pastilah pembuli ubah dimanipulasikan bergerak balas ni dalam keadaan yang betul. Jadi kita jus oren memerlukan 4 ml. Jadi kita ada jus oren ni dimanipulasikan memerlukan 4 ml. Kena tulis unit ya, kamu jangan tulis 4 je, kena ada unit. Secara purata untuk melunturkan 1 ml. Okey, 1 ml. Ha, kalau tak nak letak purata ni pun cikgu rasa tak ada masalah. Okay, jus urin memerlukan 4 ml untuk melunturkan 1 ml larutan di CPIP 1%. Okay, satu larutan uh, nah, melunturkan 1 larut, 1 ml larutan di CPIP 1%. Ni bergerak balas. Ya, bergerak balas 4 ml uh, untuk melunturkan 1 ml larutan di CPIP 1%. Ini ha, ni ubah bergerak balas. Ini adalah pembuli ubah dimanipulasikan. Ya, itu adalah pemerhatian. Kemudian kita pergi yang nombor dua, inference. Inference ni maksudnya apa? Ha, kita sebelum ni kita ada hipotesis. Hipotesis ni kalau ni adalah educated guess. Betul ke guess ha? Kita buat prediction, educated prediction. Ramalan. Ramalan yang berdasarkan ilmu yang kita ada lah. Okay? Ini memang terkenal lah. Kamu cari kat, kat Google search. Itulah maksud hypothesis. Kemudian, kita ada inference. Inference ni apa? Logical reasoning. Sebab, kenapa benda tu macam tu? Ya? Kita kena ceritakan kenapa fenomena tu dia berlaku macam tu. Isi padu jus buah oren yang digunakan untuk melunturkan 1 ml di CPIP 1% adalah rendah kerana kandungan vitamin C-nya adalah tinggi dalam jus buah. Ha, jadi kita tak perlu guna banyak isi padu disebabkan kandungan vitamin C dia adalah tinggi. Okey, kandungan vitamin C dia dalam dalam 4 ml tu dah tinggi, dah cukup untuk melunturkan uh, 1 ml larutan di CPIP. Kalau semakin banyak kita guna jus buah tu, maksudnya semakin rendah kandungan vitamin C dia. Kamu boleh faham tak ni? Kan? Ha, kalau vitamin C tu tinggi, dia tak perlu guna banyak. Dia guna sedikit sahaja. Kalau vitamin C tu dia kurang, dia kena guna banyak supaya dia dapat kumpulkan yang banyak tu. Boleh faham tak ni ya? Ha, saya tahu sekali lagi lah ya. Isi padu, jus buah oran, Isipadu jus buah oren yang digunakan untuk melunturkan 1 ml larutan DCPIP 1% adalah rendah. Ah dia bagi tahu kita nak guna isipadu untuk jus oren ni rendah kerana apa? Kerana kandungan vitamin C dia adalah tinggi. Jadi dengan kuantiti yang rendah sahaja sebab dia ada kandungan vitamin C yang tinggi, jadi dia dah boleh lunturkan warna biru larutan DCPIP 1%. 1 ml larutan DCPIP 1%. Boleh? Boleh ya? Hmm. Itu adalah inference. Kenapa dia macam tu? Kenapa guna 4ml sahaja? Berbanding dengan yang apa? Yang jus nanas tu 5ml. Okay? Kemudian kita nak tengok pembuli ubah. Pembuli ubah dimanipulasikan. Kita ada jus. Jenis jus buah. Okay? Jenis jus buah. Okay? Hmm. Kemudian kita ada pemboleh ubah bergerak balas. Isi padu jus buah yang digunakan untuk melunturkan 1 ml larutan DCPIP. Kemudian, isi padu larutan DCPIP. 1 peratus. Okey. Isi padu larutan DCPIP 1 peratus. Dia dulu ada kotak ya. Kotak tu maksudnya ada satu kotak yang tepi ni kita kena ceritakan macam mana kita handle. Macam mana kita Gunakan... Pembeli ubah ni... Ya... Ha, tapi tak ada dalam ni... Cikgu tak nak cerita lah... Isi padu larutan ip Isi padu larutan DCPIP ni... Adalah sebanyak 1... ML sahaja... okey C pula... Nyatakan satu hipotesis... Jadi hipotesis ni sebenarnya... Adalah sesuatu yang kita buat... Sebelum kita nak buat eksperimen... Jadi dia tak... Dia tak muncul selepas kita buat eksperimen... Tak... Yang ini kita punya... Apa kita punya uh, prediction apa kita punya guess apa kita punya ramalan yang akan berlaku apabila kita buat eksperimen tu jadi macam cikgu cakap tadi cikgu dah datangkan dengan hipotesis kandungan vitamin C pada jus oren adalah lebih tinggi berbanding jus nenas ok uh, jadi dibuktikan dengan pemahatian kita lah dengan pemahatian iaitu kita perlu 4 ml sahaja untuk lunturkan 1 ml larutan di CPIP. Okay? Dan kenapa kita guna 4 ml saja tak guna 5 ml? Sebab kalau kita guna apa ni rendah, jus buah dia rendah disebabkan kerana vitamin C itu adalah tinggi dalam jus buah itu. Okey. Hmm. Boleh nak? Okey. Kemudian uh, berdasarkan eksperimen Calculate the concentration of vitamin C. Cesar Inggeris pula cikgu baca. Dan hitungkan kepekatan vitamin C bagi setiap jus buah menggunakan formula di bawah. Okey, jadi masuk nilai sajalah. Isi padu asid ascorbic tadi ada berapa? Ada satu. Okey. Kemudian, jus buah. Isi padu jus buah yang digunakan adalah ada empat. Okey. Jadi, kita darab lah. Jadi yang ini adalah kepekatan vitamin C. Kepekatan vitamin C jus orin. Okay. Kena buat pula kepekatan vitamin C untuk nenas. Nenas tadi lima kan. Jadi satu per lima darab satu poin kosong. Dapatlah 0.2 mg ml negatif 1. Unit jangan tinggal ya. Unit jangan tinggal. Kemudian ni kena labelkan ni. Yang mana satu oranye, yang mana satu nenas. Sebab dia tak minta. Dia kata setiap jus. Okay. Jadi hati-hatilah kena labelkan. Kemudian jangan guna singkatan. Dia sebut, tulis vitamin. Vitamin. Tulis bagi penuh lah. Jangan VIT sahaja. Okay. Jangan guna VIT saja Guna vitamin. Tulis bagi penuh vitamin C. Okay. Boleh ya. Peratus ni salah ya. Peratus ni tak ada. Bukan. Mana ada peratus. Ini apa ni. Ni. Keperkatan. Kamu boleh buka buku teks muka surat 158. Ya. Kamu tengok formula yang ada dalam buku teks tu. Muka surat 158 ha, Dia ada bagi formula tu Untuk peratus vitamin C Barulah ada peratus Kalau kepekatan vitamin C Mg ML Minus 1 ni tak ada peratus okay? Tak ada peratus Jadi jangan jangan hubuh peratus lah salah Okey seterusnya kita nak pergi definisi uh, Definasi secara operasi bagi Kepekatan vitamin C Jadi ini ada sedikit lah Cikgu pun belajar dengan orang lain juga Okay Cikgu guna lah apa yang ilmu yang dia bagi kan Jadi kita ulang balik Ulang balik tu adalah kita sebut balik ni Kepekatan vitamin C Jadi kita ulang Kepekatan vitamin C Lepas tu adalah ni memang kita guna lah ha, Dia fix kat situ Adalah parameter Jadi kepekatan vitamin C tu adalah benda apa Kepekatan vitamin C tu adalah isi padu jus buah oren isi padu jus buah oren. Dia melibatkan isi padu jus buah oren. Sebab definisi secara operasi ini dia mesti berkait dengan eksperimen kita. Dia mesti berkait dengan eksperimen kita. Dan nah, cikgu harap cikgu mampu lah nak terang kat kamu ya. Sebab apa kadang-kadang biasalah benda ni kadang-kadang ada cikgu yang dia lagi experience, lagi pengalaman, lagi bagus penerangan dia. Tak ada masalah kamu kalau rasa cikgu tu lagi bagus penerangan dia, kamu nak ikut dia, tak ada masalah. Yang pentingnya kamu, kamu yang nak ambil exam, markah tu markah kamu. Sekali lagi ya, definisi secara operasi ini, dia mesti melibatkan apa yang kita buat dalam eksperimen tu. Dalam eksperimen ni. Jadi kepekatan vitamin C itu adalah melibatkan parameter. Parameter dia adalah isi padu jus buah oran. Yang diperlukan untuk, jadi pemahatian. Kena ada pemahatian. Sini pemahatian. Pemahatian dia, ada pelunturan warna bagi DCPIP. Jadi, kepekatan vitamin C adalah isi padu jus buah urin yang diperlukan untuk melunturkan 1 ml larutan DCPIP. Okay. Boleh tak? Dan kepekatan vitamin C ini dipengaruhi oleh jenis jus buah. Sebab yang bawah ni kena ada pemboleh ubah dimanipulasikan. Jadi kita ada ulangan. Lepas tu kita ada bahagian ni, kita ada parameter yang ini. Kemudian yang diperlukan untuk melunturkan, ini pemerhatian. Melunturkan 1 ml larutan DCPIP dan kepekatan vitamin C ini dipengaruhi jenis jus buah. Ya, kita ada pemboleh ubah dimanipulasikan. Jadi hopefully kamu boleh faham lah ya. Ha, nanti tengoklah kalau ada lagi cikgu dapat kertas tiga ni cikgu cuba bincang dengan kamu. Dengan cara yang lain pula lah Okay Rajah 2 menunjukkan keadaan buah nenas Yang dibiarkan selama 4 jam Sebelum penyediaan jusnya Eksperimen ini diulang dengan Menggunakan jus buah nenas di atas Ramalkan hasil eksperimen ini Jadi nampaknya Dia potong-potong-potong dulu Jadi potong-potong dulu maksudnya Apa ni akan berlaku pengoksidaan Bagi Nenas tu jadi pengoksidaan bagi nenas tu maksudnya dia akan ada kehilangan vitamin C. Ha, jadi bila kehilangan vitamin C, maksudnya dia akan memerlukan lebih banyak jus. Okey. Dia memerlukan lebih banyak jus untuk melunturkan warna di CPIP. Dia akan memerlukan lebih banyak jus. Sebab itulah isi padu jus buah yang diperlukan untuk lunturkan larutan di CPIP 1% adalah lebih daripada 5%. Okey disebabkan kandungan vitamin C yang berkurang akibat teroksida apabila terdedah kepada udara. Ya. Jadi kebanyakan jawapan-jawapan ni ada dua pemboleh ubah yang biasa kita akan sebut. Satu pemboleh ubah dimanipulasikan. Okey, satu lagi adalah pemboleh ubah bergerak balas. Dua benda ni selalu memang ada dalam jawapan. Okay, selalu ada dalam jawapan. Uh, kalau yang cikgu nampak sini, dekat hipotesis je kemungkinan tidak ada. Sebab kat hipotesis ni, kita ceritakan kita punya ramalan. Apa yang kemungkinan kita dapat result daripada eksperimen ni. Keputusan daripada eksperimen ni. Okey. Habislah ya. Cikgu pun tak tahulah kamu faham ke tidak. Tapi cikgu dah cuba sedaya mampulah ya. Hmm. Kalau kamu kamu ada join kelas-kelas tuition ke kelas nak menjawab kertas peperiksaan ke uh, kamu ada duit lebih masuklah ya. Tak ada masalah. Okey. Uh. Kalau cara cikgu kamu kat sekolah lagi bagus, kamu ikut je lah cara dia. Ya. Uh, tapi kamu lain kalau kamu tak faham lah. Uh, dia terang pun kamu tak faham. Orang lain kamu terang pun tak faham. Tiba-tiba kamu dengar video cikgu ni kamu faham. Eh terpulang lah ya. Terpulang pada kamu. Okey, itu sajalah. Nanti kita cuba buat soalan kertas tiga yang lain pula. Okey. Ha, jadi, untuk yang mengkaji kandungan vitamin C ni, kita dah settle lah. Okay, menentukan kandungan vitamin C ni dah settle. Nanti kita akan cuba tengok kepada soalan-soalan yang lain.